hadir sebentar tadi. Saya sendiri tak sempat bertemu dengan Presiden Parti Keadilan Rakyat, Bonda Dato' Wan Izzah Mahdi Ismail, YB Dr. Xavier juga yang hadir. Tapi pada saya yang terpenting, hadirin hadirat, warga-warga di Bangsar, di Kampung Kerinci, daripada Sri Pahangnya, seluruh lembah pantai, ada Terezim, Yen Hoi daripada Sri Sentosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam reformasi. Saya pertamanya ingin ucapkan jutaan terima kasih di atas kehadiran. Saya tahu ramai yang hadir ada bertemu dengan saya. Mereka menyatakan kita bukan datang untuk makan, tapi kita dengar tentang pendedahan terkini yang membuktikan bahawa selama ini ada gambar di belakang, gambar Datuk Seri Anwar Ibrahim, ketua pembangkang kita, sehinggalah beliau ditahan di penjara pada tahun 2015. Saya nak maklum Datuk Seri Anwar sejak 2011 telah menyatakan negara Malaysia menghadapi krisis apabila skandal 1MDB. Ketika itu 5 tahun lepas, beliau sebut kalau kita tidak boleh mendedahkan kebenaran, kalau kita tidak boleh mendapatkan ketelusan, maka negara akan terbeban dengan hutang. Dan sehingga ke hari ini, walaupun di Malaysia ada yang cuba menutup mata, ada yang cuba menutup telinga, tapi mereka tidak boleh menutup siasatan yang berlangsung di seluruh dunia. Jadi pada saya, bila masa pendedahan dikeluarkan oleh badan siasatan Department of Justice, the Kleptocracy Initiative di Amerika Syarikat, kerana siasatan terhadap 1MDB ini, saudara-saudari sekalian yang saya hormati, bukan saja berlangsung di Amerika Syarikat, berlangsung juga di Switzerland, berlangsung juga di Singapura. Jadi kalau orang mahu kata ada konspirasi, maksudnya satu dunia berkonspirasi. Tapi sebenarnya bukan konspirasi. Kerana sejak awal lagi, kita daripada pimpinan keadilan DAP Amanah, kita menyatakan di kepala air Datuk Seri Anwar bahawa sekiranya kita tidak mampu untuk menutup skandal ini, maka hari ini kalaulah kita sampai disaman oleh IPIC. IPIC kerana kita menerusi 1MDB, bayar syarikat sama nama tapi syarikat yang salah. Teman-teman sekalian, akhirnya mungkin sampai mencecah 82 bilion ringgit. Baik-baik, sabar ke? Saya tahu kita memang marah. Kenapa? Duit rakyat Malaysia yang dibebankan. Saya juga pada 2 minggu lepas, saya membawa kes 744 anak-anak paling pintar, pelajar paling pintar di Malaysia. Mereka keputusan SPM terbaik. Dah baik, mereka dapat tawaran the best universities in the world. Sama ada Cambridge, Harvard, Duke University. Apa keputusan kerajaan? Saya di parlimen, kerajaan jawab kita terpaksa batalkan biasiswa di luar negara kerana kerajaan tidak punya duit. Kita kadang-kadang melihat subsidi di hospital dipotong. Siapa pergi PPUM? Pusat Perubatan Universiti Wilayah, UH. Saya lahir daripada UH. Saya nak bagi tahu, di UH pergi saja farmasi. Begitu banyak ubat-ubatan, sampaikan ada peralatan di hospital pun dikenakan charge GST. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Kerana bila masa salah urus takdir, bila masa pengurusi badan penasihat 1MDB dan seorang individu yang disebut sebagai Malaysian official number, I cannot hear you. Najib. Thank you. Tengok, anak muda, anak kecil pun tahu Malaysian official number one. Siapa yang baca kertas pendakwaan akan tahu. Dia kata, the Malaysian official number one is the relative of Reza Aziz. Is someone who holds a high position, a decision-making position in government.
daripada saya bila masa duit rakyat digunapakai untuk apa? Beli kondominium mewah di Beverly Hills. Beli kondominium mewah di United Kingdom. Dan yang paling teruk, yang paling terkutuk, ini bulan Syawal, bermain judi dengan Leonardo DiCaprio di Las Vegas. Ini bukan kata-kata pembangkang. Ini daripada Department of Justice dan saya percaya banyak lagi bahan pembuktian akan didedahkan. Tapi akhirnya apa? Siapa yang telah menodai maruah kita? You know, we Malaysians are a great people. We Malaysia, we are a great nation. What we have are terrible people running the government. That is our problem. Jadi kali itu pada saya, bila masa mesej hari ini, ya kita berhari raya. Kita dalam semangat muhibah. Tidak kira bangsa, tidak kira agama. Kita bersama hari ini untuk menyatakan this is time we reclaim our country. This is time you make sure setiap seorang anak-anak kita mendapat kuasa mengundi dalam pilihan raya. Ini bukan soal semata-mata menang. Pada saya, soal ini juga bukan untuk menjatuhkan Dato' Sri Najib menusi pelayan. Cakap terjatuh kena hati-hati. Nanti kena cat bawah atau apa? Hasutan. Ya? Betul Kak Nora, betul. Jangan sampai sebut nama semua. Jadi saya nak bagi tahu. Isunya bukan kita nak Dato' Sri Najib tak jawatan. Jangan tak jawatan. Kerana satu kabinet tu bertanggungjawab terhadap bebanan hutang. Satu badan syarikat sekarang yang bekerja juga dipemandu. Bukan mereka dimasukkan dalam lokap kerana telah menipu rakyat Malaysia dengan dana yang sepatutnya milik kita. Pada saya, kita mahu Suruhanjaya diraja diwujudkan dengan individu yang punya credibility. We must uncover the truth. We must make sure kalau peguam negara yang sedia ada tidak dapat menjalankan tugas secara profesional, maka kita mahukan peguam negara yang benar-benar profesional dan dapat memastikan keadilan itu saksama untuk setiap rakyat, bukan rakyat di bawah hanya diadili, tapi rakyat Malaysia official number one bebas tanpa perbicaraan. So ladies and gentlemen, saya fikir dah banyak cakap politik malam ni, tapi bukan politik. This is about our nation. It is time that we stop keeping silent. Kalau sekarang pun tak ada keberanian, termasuk dengan pimpinan UMNO pada saya, kita nak juga Tan Sri Muhyiddin datang membantu bersama sekarang. We want to change the current government. We want to make sure we realise a better future for Malaysia. Jadi saya menusun 10 jari pada semua pihak, ya, selamat menyambut Aidilfitri 1437 Hijrah. Make this year count. Saya nak pastikan bukan soal nak menang atau kalah. Pada saya, tiba masanya we do what is right, we restore our name, ya, we restore our dignity in the eyes of the world, beginning with the truth. Terima kasih kepada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Shoba. Where are you, Shoba? Shoba, thank you. Terima kasih diucapkan kepada YB Nurul Izzah. Dan saya meminta sedikit ruang untuk YB Nurul Izzah. Sini sebab ada orang minta saya, siapa itu official number satu, siapa dia? Najib. Tentu bukan presiden saya lah, ya. So, you orang semua faham siapa official Malaysia number satu itu? Najib. Dan kita kena ambil tindakan yang
tegas atas isu ini. So saya harap kita akan semua bersatu ya dalam isu ini. Semua boleh turun tak? Turun padang boleh tak? Boleh, Pila. Pila, boleh Pila. Turun padang tak? Boleh, Pila, Pila. Sebab kita nak selamatkan Malaysia, kita nak selamatkan negara kita. Kita kena pastikan bahawa negara kita ini ialah satu negara yang kita boleh berikan kepada anak kita dan cucu kita di masa depan yang akan datang. Kalau Najib nak teruskan, mampus kita di dalam negara kita. We have to take and make the brave decision that we need change in Malaysia. And the change is in your hands. We, the politicians, can speak, can organize, and we will be there for you. But the decision has to be yours. You have to make the decision to make a big change in Malaysia. And this is for your children, your grandchildren, and for our country. Are you ready? Ready! Are you ready? Ready! I'm sure you all are busy eating. So, I'm sure you also support YB Nurul in Lembah Pantai. Yes! Yeah. Yes! Make sure she retains her parliament seat. And we are on our way to Putrajaya. We will succeed in the end. Please remember Dato' Sri Anwar Ibrahim in your prayers, in your thoughts. The sacrifice that he's doing is not for himself and his family. The sacrifice that he's making is for the nation and for you and for me. Ini ialah satu korbanan yang besar yang telah dilakukan oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim. Jangan lupa beliau. Saya minta kita semua doa bahawa beliau sehat dan selamat. This is something that we all have to do for this great man who has sacrificed and who is in prison now. Once again, saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf, zahir batin. We will see again. Thank you very much. Okay, thank you. Terima kasih diucapkan kepada YB Zainal atas ucapan berikut. Are you ready? Yes, we are ready. Dijemput juga kepada semua yang hadir bertemu pada hari ini supaya beratur untuk menampakkan.